Universiti Harriet Ward Malaysia HWUM bekerjasama dengan Yayasan Nicol David NDO dalam memperkasakan kanak-kanak berusia 8 hingga 12 tahun daripada keluarga berpendapatan rendah dan sederhana menerusi sukan dan pendidikan. HWUM akan berperanan dalam usaha penyelidikan dan memberi peluang kepada pelajar universiti mengambil bahagian sebagai sukarelawan atau pelatih di NDO. Firstly, having their students to come on board to be our interns, but who knows, maybe their students can become one of our researchers for other things to in child development, in how sport can influence child progression and confidence. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas majlis menandatangani memorandum persefahaman MOU di Putrajaya. Hadir sama adalah ahli lembaga pengarah NDO, Tan Sri Tunku Imran Tunku Jaafar dan Ketua Pegawai Eksekutif HWUM, Profesor Mushtaq Al-Atabi.